niin. Uish, kasuul. Macam kasuul. Jet ski. Rumpit jet ski. Tuh eh. Sorry. Apa dah? Rumpit. Uish, ish. Kasau. Ingat rumpit. Solid. Rumpit kasar. Ya. Masuk dalam. Alhamdulillah. Berbelik. Jangan kasur. Oh. Oh. Ayo. Sepoh. Oi, sari orang ni tak kena lah. Ush, kuat juga.
Ujung-ujung kena. Oh, Allah sipi. Sipi sangat. Oh, bekas kena lah ni. Bekas kena hook lah. Cekat. Oh, tak lucut. Tak lucu. Ah, lepas. Dalam mulut. Nah, tak ambil.